side effect yang saya dapat lepas dah beberapa bulan tu, saya kena anxiety dan kena GERD. Sekarang ni kecoh di social media tentang satu brand vaksin AstraZeneca telah menarik balik semua vaksinnya di serata dunia. Hari ni dalam Oh Sembang, kita nak tanya orang ramai tentang vaksin apa yang diorang ambil dan apa side effect yang diorang terima selepas menerima vaksin. Jom. Okey bang, berapa kali abang terima vaksin? 3. Rasanya 3 kot. 3. Berapa kali anda divaksin? 3 kali. 3. First, 2 dan booster. Boleh bagi tahu jenis-jenis vaksin yang akak dapat? Rasanya Sinovac 2 kali. Lepas tu booster tak ambil lah sebab rasanya booster tu kena ambil Pfizer, so macam tak nak campur. First, second Sinovac, third Pfizer. Yang pertama Sinovac, kedua pun samalah kan Sinovac juga. Booster pi Pfizer. Dua-dua tu AstraZeneca, yang booster tu Pfizer. Pfizer. Semua awak Pfizer. First 2 tu AstraZeneca, yang third tu Pfizer. Ada kesan sampingan tak lepas terima vaksin-vaksin tersebut? Rasanya short term kena macam lepas ambil tu demam sekejap, lepas tu sakit kepala 2 hari macam tu, lepas tu rasanya dah okey kot. Long term macam tak ada. So far tak ada. Sihat je alhamdulillah. Kalau sakit pun bukan sebab vaksin. Yes. Tu. Macam badan tu rasa kebas-kebas, demam-demam, lesu, tak bermaya. Setelah kalau long term tu rasa lebih bertenaga sekarang. Rasa lebih cerdas. Demam lah lepas dapat vaksin tu. Demam teruk dalam seminggu. Macam tu je lah. Sudah. Masa yang first dengan second tu just demam biasa je lah, sakit-sakit sendi. Tu short term lah. Long term semua tak ada kot sebab booster pun dapat Pfizer. And then so far alhamdulillah sihat je lah. Jadi side effect saya dapat lepas dah beberapa bulan tu, saya kena anxiety dan kena GERD and gastric. Dia satu family dengan anxiety. So sekarang dalam tempoh recover lah. So bila kena tu memang agak teruk juga sebenarnya. Itu saya lah lepas daripada vaksin. Mungkin saya tak tahu, mungkin bukan sebab vaksin. So hope yang mana yang terima nasib macam saya ni, kita ikhtiar lah dan minta kepada Allah untuk sembuhkan segala penyakit dia. Sebab dia yang bagi dan dia yang sembuhkan juga. Macam-macam jawapan yang kita terima. Ada yang kata okey, ada yang kata tak. Cuba korang komen kat bawah, apa side effect yang korang terima lepas menerima vaksin.